Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Zulkimal Hakim. Kami dari Kumpulan 9 akan membentangkan case study di Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah. Dan kami juga daripada Kumpulan 9 diwakili oleh saya sendiri, Muhammad Zulkimal Hakim bin Osman. Seterusnya adalah Abang Daniel Hakim bin Abang Bungsu. Yang ketiga adalah Muhammad Aidil Hakimin bin Adrian. Dan yang terakhir adalah Mario Mawat Anak Anwar. Okey, seterusnya adalah abstrak. Kajian ini dijalankan untuk mengkaji sebab kekurangan pelancong ke Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah. Desa Dairy Farm ini adalah ladang tenusu yang terletak di kaki Gunung Kinabalu di Kundasang, Sabah, Malaysia, yang dimiliki oleh Desa Ketel Sabah Sendirian Berhad. Kawasan ini juga merupakan satu tempat pemprosesan susu, lembu dan produk tenusu yang ada di Sabah. Kaedah persampelan, pengumpulan data melalui temu bual serta rujukan telah digunakan. Seterusnya adalah pengenalan. Pengenalan kami ialah kajian ini adalah berkaitan dengan kawasan pelancongan yang ada di negeri Sabah. Yang kedua adalah kami memilih Desa Dairy Farm. Kawasan ini juga merupakan satu tempat tenusu. Dan yang ketiga adalah tarikan di kawasan ini ialah pemandangan yang cantik dan membelakangi Gunung Kinabalu. Tetapi tarikan utama di Desa Dairy Farm ini ialah lembu yang berbakar Holstein Friesian. Ia mengeluarkan susu yang berkualiti tinggi. Dan akhir sekali adalah lembu-lembu di sini menghasilkan kira-kira 900,000 liter susu setahun. Baiklah, seterusnya akan dibentangkan oleh saya, Abang Daniel Hakim. Lokasi kajian kami berada di negeri Sabah, iaitu di daerah Kundasang, bertempat di Dairy Farm. Seperti yang anda lihat di slide, ini adalah peta-peta tempat yang kami kaji. Seterusnya kita beralih kepada permasalahan kajian. Yang pertama ialah, apakah punca-punca yang menjadi faktor kekurangan para pelancong untuk melancong ke Desa Dairy Farm? Yang kedua ialah mengenal pasti usaha-usaha untuk menarik minat pengunjung untuk datang ke Desa Dairy Farm. Yang ketiga, adakah infrastruktur dan kemudahan yang ada di Desa Dairy Farm mencukupi? Baiklah, kita beralih kepada objektif kajian. Yang pertama, mengenal pasti kenapa kekurangan pelancong untuk melancong di Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah sejak tahun 1970 hingga 2020. Yang kedua ialah mengenal pasti langkah-langkah untuk menarik minat pelancong melancong di Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah. Yang ketiga ialah mengenal pasti infrastruktur dan kemudahan yang ada di Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah untuk kegunaan pelancong di sana. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, pembentangan seterusnya akan diambil alih oleh saya dan saya akan membentangkan berkenaan dengan kajian literatur. Mary Chin berkatakan bahawa Desa Dairy Farm di Kundasang adalah sebuah tempat yang mendapat gelaran The Little New Zealand of Sabah. Dan dia pula menyatakan bahawa tempat itu mendapat gambaran menarik tentang dinamik ekonomi rantau. Borneo Travel Jungle Trekking pula menyatakan bahawa Desa Dairy Farm adalah suatu tempat yang berbaloi untuk dikunjungi, manakala blog Huisla dan blog Yana Suriah menyatakan bahawa kenikmatan produk tempatan seperti aiskrim, susu dan bermacam-macam lagi. Bagi bahagian metodologi pula, pengumpulan data yang digunakan dalam kajian ini adalah dengan menggunakan temu bual. Soalan temu bual telah dibentuk untuk mengenal pasti sebab kekurangan pelancong ke Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah. Temu bual yang digunakan kaedah ini merupakan kaedah yang memerlukan pengkaji untuk menemu bual orang sumber untuk mendapatkan maklumat tentang kajian. Kaedah temu bual berstruktur digunakan untuk mendapatkan maklumat daripada informan berkaitan dengan sebab kekurangannya pelancong ke Desa Dairy Farm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aidil Hakimin, ahli program Grup 9. Saya ingin membentangkan data analisis kumpulan 9. Kami telah menanyakan 7 soalan, iaitu soalan yang pertama, apakah sebab berkurangnya pelancong di Desa Dairy Farm Kundasang, Sabah sejak tahun 1970 hingga 2020?
Setelah temu boleh dilakukan oleh saya dan Mario, jawapan informan 1 adalah terlalu mahal kerana ada pembayaran lebih bagi aktiviti lain. Bagi informan 2 pula, maklum balas dia adalah kurangnya promosi kepada orang luar. Soalan kedua, apakah langkah-langkah untuk menarik minat melancong di Desa Dairy Farm Kundasang Sabah? Informan 1 mencadangkan iaitu menawarkan lagi aktiviti selain daripada memerah susu dan juga melihat lembu. Informan kedua pula menyatakan bahawa promosi yang bagus. Soalan ketiga, apakah jenis infrastruktur dan kemudahan yang terdapat di Desa Dairy Farm Kundasang Sabah untuk kegunaan pelancong di sana? Jawapan informan 1 adalah ada restoran yang menjual makanan serta aiskrim yang dibuat daripada susu sugar lembu. Jawapan informan 2 adalah mempunyai tempat peternakan lembu. Soalan keempat adalah apakah langkah yang diambil oleh Desa Dairy Farm untuk menggalakkan pemasarannya diteruskan pada tahun hadapan? Jawapan informan 1 adalah menggunakan teknik pembiakan secara infection. Jawapan informan 2 pula adalah menjadikan lembu-lembu yang tua untuk menjadikan lembu daging. Soalan kelima adalah apakah cabaran yang mengganggu anda daripada beroperasi dari segi pelancongan? Jawapan informan 1 adalah penutupan akibat gempa bumi dan PKP. Jawapan informan 2 adalah tidak dapat menerima pelancong semasa PKP dan juga gempa bumi. Soalan keenam adalah apakah peranan masyarakat untuk membantu Desa Dairy Farm supaya lebih mudah untuk diakses oleh orang ramai? Informan 1 menyatakan bahawa berkongsi gambar tentang pemandangan serta kenangan sepanjang melawat Desa Dairy Farm. Jawapan informan 2 adalah menyokong produk-produk yang dihasilkan oleh Desa Dairy Farm. Penutupnya, kesimpulan, Desa Dairy Farm merupakan sebuah tempat yang mempunyai potensi untuk menjadi salah satu tempat pelancongan dan industri yang utama di negeri Sabah dan tidak mustahil di Malaysia. Hal ini kerana tempat ini mempunyai pengurusan yang baik dan terjaga dan serta memudahkan kepada pelancong untuk pergi ke kawasan ini. Sekian, terima kasih.